Sebelum saya jadi jump referee dekat sini, saya adalah seorang gimnas untuk negeri Johor dan juga Malaysia. Untuk jadi seorang atlet bukanlah senang. Kita perlu kerja keras daripada segi mental ataupun fizikal juga. Kalau daripada segi mental, kita kena sedia. Bermakna sebelum kita masuk ke padang, kita dah ready. Okey, I want to fight this. Saya nak lawan benda ni, nak menang. Minat bola bukan setakat kita stop dekat oh kat situ je, tak. Anugerah talent dia tak boleh beat dengan anugerah yang kita hard work. Bermakna bila kita kerja keras, kita boleh kalahkan yang mana ada talented.